Masalah yang paling besar ialah dia dalam akidah eh, Tekad dia yang sangat berbeza Syiah menyatakan siapa yang tak percaya beriman 12 ini terkeluar dia daripada jalan yang sebenar Tapi Imam 12 ini juga terdapat dalam kitab-kitab uh, hadis hadis ahli sunnah Sehingga Alimah Musyafi'i uh, menyebut bahawa jika semua orang kat dunia ni aku boleh percaya, aku tetap tidak akan percaya beri syiah sahabat Rasulullah sendiri kita nak pegang sahabat ke atau nak pegang dengan orang-orang yang terkemudian ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa Syiah menyebutnya saja akan melontarkan pemikiran kita kepada beberapa masalah yang kurang enak untuk didengari ni taah memukul-mukul badan sehingga luka adalah beberapa perkara yang amat sinonim dengan pengikut aliran ini dan sebagai sebuah masyarakat di sebuah negara yang mengamalkan untuk mengikut ajaran al-sunnah wa jamaah, perkara-perkara ini dianggap pelik dan ganjil daripada ajaran asal Islam. Namun tahukah kita, apakah syiah ini hanya berlegar di sekitar masalah itu atau ia lebih jauh daripada itu yang membabitkan dasar dalam agama iaitu akidah? Eksklusif minggu ini memaparkan kepada anda episod Syiah Mazhab atau Agama Baru. Pada asasnya kita tidak banyak mempertikaikan mazhab lain di sudut fiqah. Tetapi kita akan mempertikaikan apabila dia ada masalah di dalam masalah akidah. Dan masalah yang serius antara sunnah dan syiah ini adalah masalah akidah. Bukan kerana sangat dia masalah muta'ah dan semua Itu pun masalah Tetapi masalah yang paling besar ialah dia dalam akidah Yang tekad dia yang sangat berbeza Dengan ahli sunnah dalam beberapa perkara Termasuk masalah sahabat masalah Quran dan berbagai-bagai lagi tentang masalah kewajipan mempercayai imamah ha, dan menjadikan siapa yang tak percaya tentang imam-imam itu termasuk orang yang sesat bahkan kufur dan seumpamanya ha, itu menjadikan dia sangat berbeza dengan kita Apa yang anda saksikan ini bukanlah berlaku di Iran tetapi ia adalah rakyat Malaysia yang memilih untuk menjadi pengikut syiah memukul-mukul badan sehingga luka sambil mengendakan syair atau puisi ketika 10 Muharram kononnya simbol kepada pembunuhan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Husain radhiyallahu an adalah antara yang sering menjadi gambaran bagi pengikut Syiah di dunia hari ini. Secara umumnya di Malaysia pengikut dari aliran ini sering dikaitkan dengan kesesatan. Apa tanggal 17 Disember 2010 lalu, Jabatan Agama Islam Selangor Jais menyerbu Kubu Syiah di Gombang. Hasil serbuan tersebut menyaksikan pihak Jais menahan hampir 200 orang pengikut ajaran itu yang turut membabitkan wanita dan kanak-kanak. Rentetan daripada peristiwa itu, satu serbuan susulan sekali lagi dilakukan oleh pihak Jais pada Mei lalu ketika sekumpulan ahli syiah mengadakan perhimpunan sempena menyambut hari kelahiran Sayyidatina Fatimah juga Gombak. Namun Apakah sebenarnya Yang membuatkan mereka ini Dianggap sesat Syiah dari sudut pandangan ahli sunnah Memiliki beberapa masalah Yang membabitkan akidah Di kalangan pengikutnya Syiah Imamiyah misalnya dikatakan mempunyai kepercayaan yang melampau dalam keyakinan mereka terhadap Imam 12 yang mereka percayai seperti yang terkandung di dalam kitab kepercayaan mereka. Dan tidak kurang juga ada di kalangan mereka yang dikatakan mengkafirkan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk memahami lebih lanjut, eksklusif tidak mungkin dilakukan melainkan berjumpa sendiri dengan mereka yang terlibat mengamalkan aliran Syiah ini. ni rumah Abdullah Hassan ke? Bukan dekat mana rumah dia? Abdullah Hassan merupakan seorang pengamal syiah yang agak terkenal di negara ini. Berusia 64 tahun, lelaki ini mengamalkan ajaran syiah tanpa tersembunyi. Beliau merupakan antara pengikut syiah imamiah yang agak lama bertapak di negara ini. Biarpun tanpa sebarang temujanji, kami mengunjungi premis beliau di Pendang Kedah untuk menemuinya dan menyelami sendiri tentang fahaman yang beliau bawa. Nyata nasib baik kami apabila beliau sudi menerima kunjungan kru eksklusif melihat apa yang tersimpan di dalam premis beliau ini kami menyedari betapa seriusnya beliau dalam mengamalkan ajaran siam. beliau kami dapatkan sedikit info apa itu syiah. Baginda menyatakan bahawa ini Ali dan kumpulannya atau pengikutnya adalah orang-orang yang Direbai dan merebai di hari kiamat. Artinya pengikutnya itu ada dengan nama Syiah. Artinya Syiah ini satu kelompok yang disebut sebagai pengikut. Pengikutnya Ali. Atau kalau juga dalam Quran mengatakan pengikut ini berbagai-bagai golongan adalah dengan perkataan syiah juga. Jadi dalam konteks ini, syiah itu adalah dikaitkan dengan pengikutnya, dikaitkan dengan Ali AS, iaitu pengikutnya Ali AS. Syiah di Malaysia boleh dikatakan yang berkembang. Baru-baru ini di Johor misalnya tersebar berita mengenai perkembangan syiah di selatan tanah air itu. Kami turut ke sana untuk mendekati kelompok ini. Selepas pemerhatian dibuat satu markas gerakan syiah di lokasinya Ulu Tiram. Lelaki ini dikenali sebagai Pak Malik atau Ustaz Malik. Usia sekitar lewat lima an beliau mengakui telah mengikut gerakan ajaran syiah ini hampir dua puluh tahun. Apa yang menyebabkan beliau begitu tertarik dengan gerakan ini? Sungguhnya aku tinggalkan dua perkara kepada kamu, kata Rasulullah. Itu satu perkara yang amat berat. Quran dan itrah Rasul. Mana itrah Rasul, keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang disebut keluarga Rasulullah? Yaitu Ali, Fatimah, Hasan, Husin dan 12 orang cucu-cucu dia lah. Al-Kulaini meriwayatkan bahawa uh, Islam itu terbina atas lima perkara, iaitu ha, solat, puasa, zakat, haji dan walayah. Ha, walayah itu adalah imamah. Ha, yang mana dalam riwayat itu mengatakan bahawa imamah itu adalah rukun yang paling utama yang merupakan rukun nombor satu bagi orang syiah jadi perbezaan kita dengan syiah sangat mendasar soal rukun sehingga kita bimbang kita tidak tahu apakah pandangan orang syiah terhadap kita ahli sunnah wal jamaah yang menolak rukun yang pertama syiah iaitu yang mengatakan bahawa wajib beriman kepada imamah iaitu keimaman Sayyidina Ali dan juga keturunan Sayyidina Ali dan juga Sayyidah Fatimah yang 12. Jadi ini menimbulkan kekeliruan kepada masyarakat. Kalaulah sekiranya dalam satu agama terdapat dua rukun yang berbeza. Apa pun yang pasti, pasaran ajaran Syiah kini sedikit sebanyak mula mendapat sambutan terutamanya di kalangan muda. Melalui Pak Malik kami turut berpeluang mengikuti majlis zikir di salah satu hauzah yang dianggap terbesar di Johor ini agak tertanya-tanya juga kami dibuatnya melihat perlakuan atau gerak geri mereka. Oh, hey. Tetapi Syiah juga seringkali dikenali dengan kritikan keras terhadap para sahabat Rasulullah sehingga ada beberapa dikelangan yang dianggap sebagai kafir. Kita tidak uh, mengkafirkan meng sahabat dalam arti kata bahawa sahabat ini uh, semuanya tercela. Walaupun ada yang mengatakan bahawa hanya tinggal empat orang sahabat yang baik, yang bagus begitu. Tapi artinya di sini bahwa irtidat atau berpaling ini bukan berarti jadi kafir. Tetapi mungkin dengan tapi dengan pengertian yang lain bahawa berpaling dari perintah Rasul itu saja bukan berarti murtad sampai sangat tinggal empat orang. Bagaimanapun kenyataan beliau itu agak bertentangan jika kita bandingkan dengan kenyataan berikut. Allahu Akbar subhanallah. Allah dia mungkin menafikan secara pribadi tetapi buku-buku dia mengkafirkan dia memanggil Abu Bakar dan Umar sebagai sanaman Quraisy sebagai dua berhala Quraisy jika mereka tak kafir maka mengapa dia melaknat Abu Bakar dan Umar? Dan ini ada dalam buku-bukunya. Bahkan jika tengok dalam Rawdatul Kahfi, uh, uh, mereka dengan jelas menyatakan semua para sahabat telah murtad melainkan beberapa orang, iaitu Bilal, Miqdad, selain daripada kemudian Abu Dhar. Yang lain dianggap sebagai murtad, terkeluar daripada agama, iaitu Ammar juga dianggap tidak murtad. Jadi yang lain dikatakan keluar daripada agama, tentu di antara mereka ialah Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab. Osman bin Affan dan juga sahabat-sahabat yang lain Azubari bin Awam, Talha bin Ubaidillah. Ini orang-orang yang dianggap sebagai tokoh di dalam Ahlussunnah yang tidak mungkin. Bagaimana nak disamakan? Islam sebenarnya sebuah agama yang mempunyai keluasan pemikiran apabila ia membabitkan perkara-perkara feka ataupun apa yang diistilahkan sebagai furuk ataupun ranting di dalam agama. Selagi mana perbezaan itu diteraskan kepada dua sumber agung iaitu Al-Quran dan Al-Sunnah. Namun, Islam mempunyai pendirian yang tetap dan tegas apabila ia menyentuh soal akidah. Kita saksikan paparan seterusnya. Jika diikutkan, sejarah kewujudan mazhab ini agak panjang. Ia bermula daripada zaman para sahabat Rasulullah. Kronologinya bermula daripada beberapa peristiwa penting dalam sejarah Islam selepas wafatnya Rasulullah. Pembunuhan khalifah ketiga dalam Islam iaitu Osman ibn Affan, kekhalifahan Ali bin Abi Talib, peperangan Jamal dan Siffin serta pembunuhan Sayyidina Husin antara kronologinya. Di kalangan beberapa ilmuwan sirah atau sejarah Islam, ada yang mengaitkan kewujudan syiah ini dengan seorang tokoh bernama Abdullah bin Sabah yang dikatakan menjadi pengasas kepada mazhab syiah. Dikatakan beliau adalah seorang munafik berketurunan Yahudi yang turut menjadi dalang terhadap pembunuhan khalifah ketiga dalam Islam iaitu Osman Ibn Affan. Beliaulah yang membentuk pemberontakan sehingga tercetusnya pembunuhan tersebut dan membentuk aliran syiah. Sejauh mana asas kebenarannya? sebab. Sebagai uh, mengenai tentang Abdullah bin Saba ini telah jelas banyak kitab-kitab yang di, ditulis oleh para ulama Syiah sendiri yang menyatakan bahawa Abdullah bin Saba ini sebenarnya seorang manusia yang tidak wujud. Kalau kita lihat dalam tulisan para ulama ahli sunnah juga seperti uh, Syekh Mahmud Abu Rayyah namanya. ulama tua di Mesir seperti juga yang dituliskan oleh uh, Syekh Abdul Halim Mahmud yaitu Syekhul Azhar yang menyatakan bahawa memang Abdullah bin Sabah ini tidak pernah wujud dalam sejarah Namun demikian, beberapa buku atau kitab syiah sendiri ada menyebutkan kehadiran atau kewujudan individu bernama Abdullah bin Sabah. Uh, tapi yang pentingnya tentang Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah ialah watak yang wujud, yang disebut. Jika mereka mempercayai, mereka mempercayai tarikh, uh, tarikh Tabari, tarikh Al-Tabari, di samping dia adalah riwayat yang berbagai-bagai ada yang syiah ada yang tidak syiah dan seumpamanya dia hanya mengumpulkan riwayat dia juga menyebut tentang Abdullah bin Sabah melalui riwayat Saif bin Omar jika mereka menyatakan bahawa riwayat Saif bin Omar tidak boleh percayai Rijalul Kishi iaitu kitab syiah sendiri menyebut tentang kehadiran Abdullah bin Sabah iaitu buku syiah sendiri menyebut nama Abdullah bin Sabah dan peranan Abdullah bin Sabah Selain itu, antara isu yang sering dilaungkan oleh Syiah ialah mengenai Sayyidina Ali radhiyallahu an yang dikatakan sepatutnya menjadi khalifah pertama Islam selepas wafatnya Rasulullah. Oleh kerana itu, Syiah dikatakan menolak kekhalifahan para sahabat seperti Abu Bakar As-Siddiq, al Umar Al-Khattab dan juga Osman Ibn Affan. Ini kerana terdapatnya hadis Rasulullah yang mengatakan bahawa Ali adalah pengganti beliau. Peristiwa ini berlaku ketika pulangnya Rasulullah daripada mengerjakan haji pada haji Wada. Dan di sinilah Rasulullah kemudian menyatakan, Alas aula bikum min anfusikum. Bukankah aku ni orang yang paling utama kepada kamu daripada diri kamu sendiri. Maka jawab seluruh daripada uh, para sahabat yang hadir pada ketika itu, yang ada bersama dengan Rasulullah pada ketika itu, seratus dua puluh ribu orang. Seratus dua puluh ribu orang, Maka semuanya menyatakan bala ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah mengangkat tangannya Ali bin Abi Talib menyatakan man kuntu maulahu fa hadza aliun maulah. Siapa yang telah menjadikan aku ini maulanya, maka Ali lah maulanya. Jadi maula ini boleh diartikan dengan berbagai-bagai. Jadi karena itu kita tak boleh selewengkan perkataan maula ini. Ini hadis Ghadir. Hadis Ghadir ini ada perbahasan. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan selainnya. Iaitu, Man kuntu maulahu fa hadha Ali wa maulah. Sesiapa yang aku pemimpin dia, maka Ali ini adalah pemimpin dia. Nabi tidak menyebut khalifah. Nabi menyebut maulah. Maulah adalah orang yang memimpin. Kan? Fulan maulah fulan. Kan? Perkataan pemimpin yang mengganti Nabi disebut sebagai khalifah. Tapi Ali disebut sebagai maulah. Hadis ini ada konteks sendiri. Ada orang mengkritik kepimpinan Ali di Yaman. Jadi Nabi menjawab, siapa yang menganggap aku pemimpinnya, maka Ali juga pemimpinnya kerana aku yang melantik Ali. Ia menjawab dalam konteks itu. Bukan dia menyatakan, hendaklah selepas aku, Ali menjadi khalifah. Hadis Ghadir ini, memang di kalangan Sunni sendiri, ada yang menyatakan sahih. Tetapi sahih yang disebut oleh Sunni, tidak dengan tafsiran yang sedemikian. Tapi orang Syiah, dia pandai dalam bukunya dia akan tulis orang sunni menyatakan sahih imam ni imam ni imam ni semua sunni kata sahih sahih memang mereka kata sahih walaupun ada yang sebagainya tidak menafikan kesahihan hadis itu mereka katakan sahih tetapi mereka memberikan tafsiran yang sebenar kepada makna hadis ini orang moden seperti Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi rahimahullah yang telah meninggal dia keluarga nabi dia sendiri dalam bukunya tentang sirah nabawiyah menyatakan nabi bercakap dalam konteks itu bukan menyuruhkan keluarganya menggantikan jawatan khalifah jika sekiranya Ali melayak jadi khalifah, kemudian Ali membiarkan Abu Bakar dan Omar menjadi khalifah dan menolong mereka lagi semasa pemerintahan mereka, tentu Ali melakukan satu kesalahan. Dan mana munasabah untuk para sahabah yang ribuan mendengar hadis itu, tiba-tiba ribuan itu berpakat, tak mau memberi jawatan itu kepada Ali dan nak beri pada Abu Bakar dan Omar. Beberapa aliran Syiah di Malaysia dipercayai telah bertapak sejak sekian lama di negara ini iaitu sekitar lewat 70-an. Kejayaan revolusi Iran misalnya. Antara yang menjadikan ia lebih mudah untuk menular ke serata perosok dunia yang turut membabitkan Malaysia. Oleh kerana itu, nama Khomeini atau sering dipanggil Ayatullah Khomeini atau nama sebenarnya Mustafa Ahmad Al-Musa'i Al-Khomeini begitu dekat dan terkenal di kalangan pengikut Syiah. Di kalangannya ada yang menganggap beliau seorang imam yang amat alim dan warak. Tapi buat kami bagi mazhab syiah ini menganggap beliau seorang ulama yang baik. Sehingga Syahid Mutahari dalam satu perkataan yang menyatakan Selama 25 tahun saya berada bersama dengan Imam Khomeini, saya tak pernah tengok dia buka sampai lutut. Tak pernah tengok dia buka sampai nampak lututnya. Berartinya adab, akhlaknya itu paling tinggi. Apalagi lah ha, dengan tuduhan-tuduhan mengawalkan beliau telah muta'ah dengan kanak-kanak yang berumur 8 tahun dan sebagainya yang telah di, uh, dipubliskan dalam sebahagian buku-buku untuk uh, memburuk-burukkan Imam Khomeini. Tetapi tidak kurang juga ada yang meragui akidahnya. Jadi, siapakah sebenarnya Khomeini? Khomeini sebagai tokoh politik, saya mengatakan dia seorang tokoh politik yang efisien. Seorang tokoh politik yang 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 hebat, yang berjaya. Di sudut bagaimana dia dengan wilayah tul faqih, dengan berbagai-bagai pemikiran politik yang boleh mencetuskan gerakan ataupun boleh mengawal revolusi. Tetapi itu soal politik. Seperti ramai lagi tokoh-tokoh politik. dia, non dia, bukan Muslim. Tapi mereka adalah orang yang hebat dalam politik. Hebatnya politik Khomeini tidak berhak, tidak bererti betulnya akidah dia. betulnya akidah dia. Sain Hawa Rahimahullah antara orang yang kagum Khomeini pada peringkat awal. Tapi akhirnya apabila dia pergi ke Iran, dia tengok Khomeini, dia baca Khomeini, dia tulis buku Al-Khomeini Ya Shuzuz Fil Aqidah Aqaid Wa Shuzuz Fil Mawaqid. Ha, pemikiran Khomeini yang pelik pada akidah dan pelik pada penderian. Ha, ganjil pada akidah, ganjil pada penderian. Jadi Khomeini, fatwa-fatwa dia macam antaranya fatwa bahawasanya hari kelahiran Mahdi itu lebih penting daripada hari kelahiran Nabi SAW. Itulah fatwa yang besar ha, yang disiarkan melalui TV Kuwait, radio Kuwait dan seumpamanya. Walaupun dunia Islam meminta supaya dia menarik balik. Tetapi dia rasa bahawasanya itu adalah uh, seruan dia. Seperti yang kita lihat, bahawa Khomeini... Uh, hanyalah salah seorang daripada uh, pemimpin uh, syiah yang meneruskan legasi syiah uh, yang telah wujud sebelumnya uh, Yang telah dibawa oleh uh, al kulaini Al-Qummi, Al-Tabarsi dan lain-lain imam-imam -lain, uh, syiah uh, yang sebelumnya uh, Itu sebab kita boleh lihat dalam kitab-kitab uh, yang ditulis oleh Al-Khumaini Seumpama Al-Hukumah, Al-Islamiyah, begitu juga dengan Kashful Asrar uh, Banyak riwayat-riwayat uh, yang disebut oleh Al-Kulaini apa nama al khumaini itu diambil uh, oleh imam-imam yang sebelumnya. Uh, seumpama Al-Kulaini mengatakan bahawa uh, imam bagi uh, orang Syiah itu uh, fa innal il imam uh, fa innal il aimmah maqaman mahmuda uh, lam yablughu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Uh, seperti uh, Khumaini menukilkan uh, daripada riwayat Al-Kulaini yang mengatakan bahawa bagi imam-imam syiah itu mempunyai kedudukan yang sangat tinggi. Yang tak boleh dicapai oleh malaikat yang hampir tak boleh dicapai oleh nabi yang diutuskan oleh Allah. Jadi perkara yang seumpama ini kita lihat menyalahi ijma' para ulama' yang mengatakan bahawa makam keimanan yang tertinggi sudah tentulah para nabi dan rasul. Yang sangat-sangat berbeza disebabkan oleh nabi dan rasul imannya sentiasa bertambah dan bagi kita tak kira lah kita ni pangkat apa pun imam dan sebagainya sudah tentulah iman kita menaik dan menurun bukan seperti para am anbiya jadi kenyataan yang disebut oleh Khomeini yang sebenarnya diteruskan oleh Khomeini daripada apa yang telah ditulis oleh imam-imam yang terdahulu ni sangat bercanggah dengan prinsip-prinsip akidah yang sedia ada dalam ahli sunnah wal jamaah 10 Muharram adalah antara hari yang dianggap penting dalam kalender pengikut Syiah yang digelar sebagai Hari Ashura. Antaranya adalah kerana pada tarikh tersebut dikatakan cucu Rasulullah Sayyidina Husin dibunuh dalam peristiwa Karbala. Sebab itu, antara aktiviti syiah pada hari tersebut adalah memukul-mukul badan sebagai lambang pemudahan tersebut atau dikenali sebagai maktam. Namun selain itu, di Cotabara Imam Bara di India dikatakan ada beberapa kelompok pengikut syiah naikkan 10 Muharram dengan pergaulan antara perempuan dan lelaki yang mirip kepada nikah muta'ah yang kononnya akadnya disahkan oleh Imam Mahdi. Benarkah ajaran itu terkandung di dalam syiah? Jadi, selidik punya sedidik, ternyata ternyatalah bahawa ini suatu cerita yang cukup-cukup dahsyat. Tak pernah ada. Tak pernah ada. Kita tak tahu dari mana datangnya cerita ini. Kemudian padam lampu kemudian kalau dapat anak tu anak yang soleh ini satu ya Allah satu fitnah Di bare Imam Bara memang ada upacara 10 malam yang mana uh, uh, orang Syiah akan buat macam-macam upacara dan ini bukan kalau dia nafi buku-buku Syiah menulis ada orang Syiah yang bertaubat pun kerana terlibat dengan cerita Imam Bara sehingga akhirnya meniduri keluarga sendiri Uh, ini adalah satu perkara yang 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 dunia tahu tentang cerita Barat Imam Bara. Hari ini orang boleh pergi ke internet dan boleh tengok Chotabarai oh, upacara di cerita Barat Imam Bara. Al Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya ketika beliau menafsirkan surah Al-Hasyr ayat 8 hingga 10 memetik kata-kata Ali Zainal Abidin. Kata Ali Zainal Abidin di dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan tiga golongan. Samada engkau menjadi Muhajirin Ataupun engkau menjadi golongan ansar Ataupun engkau menjadi orang-orang yang datang selepas daripada itu Yang mendoakan kepada kedua-dua golongan ini Jika engkau tidak termasuk dalam tiga golongan ini Engkau bukanlah golongan yang dirahmati oleh Allah Kata Ali Zana Abidin Aku bimbang engkau terkeluar daripada agama Allah ini Semoga apa yang kami paparkan sebentar tadi memberi pengajaran dan iktibar yang berguna kepada anda. Eksklusif minggu ini berakhir di sini. Tapi jangan lupa temu janji kita setiap Kamis jam 10.30 malam di TV1. Iaitu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi.